Datuk, bagi soalan yang kedua ini berkaitan dengan isu semasa dan tempatan, yang mana negara kita merupakan negara demokrasi berparlimen dan sebagainya, yang mana ada di sana pilihan raya dan kita memang di dalam mood nak mai pilihan raya lah, kan? Dan di sana bukannya Muslim, maknanya orang Islam sahaja yang diangkat sebagai calon dalam pilihan raya. Sudah tentu di sana ada calon bukan Islam, kan? Jadi kadang-kadang dalam tempatan tersebut orang Islam dia nak memilih antara sama ada dua calon parti yang mana calonnya bukan Islam ataupun salah seorang Islam, salah seorang bukan Islam dan sebagainya. Jadi kita mahu tanya pandangan Sahib Samahah, apakah hukum Islam yang membenarkan ataupun hukum mengangkat pemimpin di kalangan bukan Islam? Sejak mana dibenarkan dalam Islam? Fala tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau soalan ni tanya ni dia para kaum ni ha. Sakana kan. Macam mana ni? Nak jawab? Ha? Jawab? Okey. Kita kena tahu bila Tuhan larang mesti ada sebab kalau sesuatu larangan. Kenapa timbul larangan orang bukan Islam menjadi pemimpin ke ataupun kita lantik buat apa-apa jawatan yang atas daripada kita? Apakah larangan dan apakah punca larangan? Sehingga kita boleh tahu, kerana bila kita kata lantik bagi jawatan ni, misalnya kita nak bagi dia jadi wakil rakyat, contohnya lah, boleh tak bagi dia jadi wakil rakyat? Kalau kita kata tak boleh, kita kena ada alasan sebab apa tak boleh. Kerana asal di dalam muamalat, di dalam politik, dalam apa, semuanya asalnya boleh. Bukan asal tak boleh. Dia kena kira asalnya boleh dulu. Kalau nak kata tak boleh, kena bagi dalil. Dalam ibadat tak? Ibadat asalnya tak boleh. Tak boleh pandai-pandai kita nak pergi rekau sembahyang, tak boleh. Kena cari apa dalil lah nak sembahyang macam ni, tapi buat ke? Tapi dalam kehidupan nak makan tom yam, Nabi tak pernah makan tom yam. Tapi kalau nak kata haram makan tom yam, kena umari dalil. Tak ada dalil, kira halal. Ha? Nak buat dewan parlimen, zaman Nabi tak ada lah macam parlimen tu, dengan ada speaker, ada apa. Kan? Zaman Nabi tak ada. Kita nak buat, boleh ke tak? Kalau ada orang kata tak boleh, kena bagi dalil. Mesyuarat memang ada zaman Nabi. Tapi sistem yang kita buat ni, boleh ke? Kena bagi dalil. Jadi atas apa dalil kata tak boleh? Lantik orang bukan Islam jadi orang wakil rakyat lah dulu, kan? Dah tanya soalan tentang pilihan raya. Sebab dia jadi ketua kita. Kalaulah kata jawapan tu. Kalau kita kata jawapan dia sebab dia jadi ketua kita, maka tak boleh. Kalau kerana dia jadi ketua tak boleh, kena bincang juga. Macam mana kalau lantik guru besar bukan Islam? Dia jadi ketua pula di sekolah. Jadi tak boleh lah juga. Betul ya tak? Ketua juga. Macam mana kalau kita pergi kerja di satu jabatan, ketua kita, kita minta kerja, ketua kita di jabatan tu bukan Islam. Boleh tak kita pandai, kita tak calon dia, tapi kita pergi calon diri kita masuk? Lagi dahsyat tu. Boleh ke tak? Kalau nak kata tak boleh, haram, kena bagi sebab apa dia haram. Kalau yang tu haram, yang ni kena haram. Kena hukum, dia tak boleh main musim pilihan raya saja. Hukum dia tak berpihak. Kita kena bahas secara adil bagi suatu hukum. Orang politik, dia hukum dia boleh berbeza-beza. Tahun lepas hukum macam lain, hak baru hukum macam lain. Dulu dia berkelahi tak mahu lah, dia kawan tak sangka. Kita politik tak boleh berkira. Esok dia berkelahi pula, kan? So kita kat bawah ni pakat duk sorak lah, pecah renterung, depa semua, kira okey, kita kat bawah saja. Hukum Tuhan, dia tetap kena bahas. Ada benda yang ijtihad, orang nak kena nilai. Zaman Nabi SAW dan selepas daripada itu, kita kena tahu bahawasanya zaman itu dia tak bukan macam zaman sekarang. Pemerintah zaman itu dia kuasa dia kuat.
Tapi pemerintah zaman sekarang, bila ada negara yang moden ni, macam mana pemerintah pun, dia terikat dengan perlembagaan. Bukan semua benda dia boleh buat. Ada benda yang dia boleh buat, ada benda yang tak boleh buat. Pemerintah pula ada banyak peringkat. Hak mana menentu dasar, hak mana kena ikut saja, pelaksana dasar saja. Guru besar umpamanya, ambil contohlah. Walaupun guru besar tu dia bukan Islam, tapi dia tak boleh tukar sekolah tu bagi jadi sekolah macam dia mau. Sekolah mesti ikut peraturan sekolah. Atas daripada peraturan sekolah tu ada kementerian. Menteri tu mungkin kadang-kadang bukan Islam apa, tapi atas pada menteri tu Perdana Menteri yang Islam dan agung yang Islam. Dan yang semua ni menentukan dasar-dasar itu. So dia tak samalah macam zaman-zaman dahulu. Okey, saya nak bahas tentang kenapa ulama-ulama dulu tak bagi. Mereka tak bagi sebab ayat Quran ada larangan. Apa yang mereka tak bagi? Tak bagi kita ambil orang kafir. Kalau dululah ada parti tertentu masa zaman dulu dia kempen, tak boleh nanti orang bukan Islam ni sebagai pemimpin, sebagai calon pilihan raya. Tuan-tuan, lantik orang bukan Islam sebagai calon pilihan raya di Malaysia ni, semua parti dah buat dah. Betul tak? Semua parti buat. Kalau parti tak buat pun, parti yang dia pakat tu buat. Kan? Belah kerajaan pun buat, belah pembangkang pun buat. Ha, jadi kok kau ni nak tunjuk jari kat kau ni, kau ni nak tunjuk jari kat kau ni, 2 kali 5, 5 kali 2. Cuma kita bahaskan tentang kenapa para ulama kata jangan ayat, apa maksud ayat-ayat Tuhan jangan ambil orang kafir sebagai aulia. Perkataan aulia tu antaranya firman Allah lebih kurang 5 kali Tuhan beritahu, la yattakhidil mu'minun al kafirin aulia min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi syai' illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahil masir. La yattakhidhul mu'minun al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin. Jangan orang mukminun ambil orang kafir jadi awliya. Awliya ni teman paling rapat, ambil dia jadi pelindung, ambil orang jadi payung, ha, macam itulah. Jangan ambil dia awliya selain daripada orang mukmin. Illa an tattaqu minhum tuqah, melainkan kamu dipaksa. Wa yuhadhirukumullahu nafsah, Allah bagi amaran kepada kamu mengenai dirinya kepada Allah tempat kembali. Dalam ayat lain Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Wahai orang beriman, jangan kamu ambil orang kafir menjadi awliya selain daripada orang mukminin. Dalam ayat yang lain Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum fa innahu minhum. Wahai orang yang beriman, jangan kamu ambil Yahudi dan Nasara menjadi awliya. Mereka itu penolong, pembantu satu sama lain. Siapa yang ambil mereka, mereka termasuk di kalangan Yahudi dan Nasara. Tuhan halau masuk. Hak tadi Allah kata, "Wa man yaf'al dhalika falaysa minallahi fi syai'." Siapa yang buat demikian tidak ada apa-apa hubungan lagi dengan Tuhan. Dalam ayat yang lain Tuhan kata, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq." Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu ambil musuh kamu menjadi awliya yang mana mereka dan yang mana kamu campakkan, berikan kepada mereka kasih sayang, sedangkan mereka itu telah kufur kepada apa yang datang kepada kamu daripada kebenaran. Allah kata tentang orang munafikin, wabashshiril munafiqina bi anna lahum adzaban alima. Bagi kabar gembira, kabar menakutkan kepada orang munafik, bagi mereka itu azab yang pedih. Alladzina yattakhidhunal kafirina awliya min dunil mu'minin, yaitu orang munafik siapa yang mengambil orang kafir sebagai awliya selain daripada orang mu'minin.
Nak ceritanya apa? Banyaklah ayat yang larang awliya tu. Jadi bila kita baca yang tu saja, tak boleh. Tapi ada lagi ayat dalam surah Al-Mumtahanah. Ayat Allah sebut satu benda. Ini saya, tuan-tuan boleh tangkap dah saya duk cerita ni? Ha, saya duk tengok. Mufti ni duk cepat sangat ni. Orang nak nak cerita lah kan? Okey. Dalam surah Al-Mumtahanah, Allah cerita apa maksud awliya ni? Siapa dia yang tak boleh ambil ni? Allah kata, la yanhaakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakumullah 'anil ladzina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum wa an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humudh dhalimun. Allah tak larang kamu buat baik kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu dalam agama kamu dan mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Karena Allah, bagilah bantuan pada mereka. Allah suka orang yang buat baik. Ha? Antuk situ, bagi bantuan, buat keadilan, Allah suka buat baik. Yang Allah larang, iaitu orang-orang yang memerangi kamu pada agama kamu, mengeluarkan kamu pada kampung halaman kamu, menzahirkan pemusuhan dengan kamu, kamu tak boleh lantik mereka jadi awliya. Siapa yang lantik mereka, dia termasuk di kalangan orang-orang yang salim. Jadi yang Tuhan larang lantik ni, orang kafir yang lawan rupanya, yang anti Islam. Kalau dia tak, walaupun ayat tu banyak, tapi menunjukkan yang tak anti boleh diberi, boleh jadi kawan, boleh jadi kawan, boleh jadi sahabat. Boleh tak orang Islam kahwin dengan ahlul kitab? Boleh tak? Boleh. Orang lelaki lah. Bila kita kahwin, isteri kita Yahudi ataupun Kristian, boleh. Ahlul kitab, dia tak masuk Islam. Dia bukan Islam. Kalau kita kahwin dengan dia, kita cinta tak ke bini kita? Tentu cinta. Kalau cinta pada orang kafir tak boleh, tentu tak boleh kahwin dah daripada awal. Pasal apa? Tuhan benak kan? Dalam surah Al-Ma'idah, kan? Wal muhsanat minal ladhina utul kitab. Wanita-wanita yang baik di kalangan ahli kitab, Tuhan halalkan untuk kamu. So, yang kita boleh memberi, mengambil sahabat dan memberi melantik mereka di dalam posisi-posisi yang tidak menyebabkan menjatuhkan agama. Maka dengan itu para ulama menyatakan, ha, tengok kepada situasi politik, tengok pada struktur masyarakat, tengok pada struktur pemerintahan, sistem yang dipakai. Mereka boleh memegang jawatan-jawatan, termasuk juga wakil rakyat, dengan syarat perkara itu tidak mengancam orang Islam. Dengan syarat dia tak ancam umat Islam. Of course, tak bolehlah bagi had yang nombor satu. Sebab apa? Sebab dasar kepada negara itu ialah dasarnya Islam. Mana mungkin orang yang tak percaya pada agama itu memegang dasar itu. Memegang dasar itu. Tak mungkinlah. Dia kena beriman dulu. Tetapi untuk orang yang nak laksanakan, bagi orang tu jadi menteri kerja raya, umpamanya lah. Nak, saya mau awak tambak jalan ni cara Islam. Yang ni dia tak ada. Tak jalan ya. Haa? Yang ni dia boleh pegang. Nak lantik cik guru besar sekolah untuk menguruskan pendidikan, pelajaran, mengajar bahasa Inggeris, ha, mengajar matematik, ini dia boleh uruskan. Tengok dia kompeten, dia boleh lantik. Kerana di atasnya masih ada lagi kawalan kepada dasar, kepada negara. So kita kena tengoklah apa benda yang kita nak bagi. Calon tu di mana? Dan apa kesan kalau dia dilantik? Bukan kata mutlak tak boleh, juga bukanlah kata mutlak mesti kesemuanya boleh. Ha? Terima kasih. Daripada dengar tu tak apa kot. Ha?